Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Intel baru sahaja launch prosesor terbaru mereka iaitu Intel 10th generation ataupun mereka bagi nama sebagai Intel Comet Lake. Instead of benda ni viral, benda ni jadi hype, benda ni membuatkan orang bercakap sana sini puji Intel, but benda ni jadi sesuatu yang macam bakar Intel sendiri, macam backfire lah kita kata. Kalau anda follow reviewer-reviewer yang famous dekat dunia ni, Linus Tech, Gamer Nexus ataupun Hardware Canon, anda boleh tengok pada tahun lepas masa Intel launch benda ni secara tak rasmi, mereka buat review yang boleh dikatakan konten yang agak negatif. Dan bila Intel launch dia punya prosesor pada akhir bulan lepas, mereka cuba cover balik review-review negatif ni, but still kita dapat rasa kekecewaan yang ada pada diri mereka lah. So, anda bersama saya Ashraf Jeffrey dalam channel YouTube Mona Lisa. Dalam video kali ni saya nak berkongsi dengan anda prosesor terbaru Intel generasi ke-10 ataupun mereka bagi nama sebagai Intel Comet Lake. Apa yang lebihnya prosesor ni, apa yang kurangnya prosesor ni hingga menyebabkan ramai orang yang kecewa terhadap Intel. Dan kalau anda belum tekan butang subscribe, pastikan anda tekan butang subscribe sekarang. Jom! Okey, untuk siapa-siapa yang baru tentang prosesor ni, Intel dia akan bagi nama untuk setiap generasi prosesor yang mereka keluarkan. Sebagai contoh, untuk Intel 3rd generation ataupun generasi ketiga, mereka bagi nama Ivy Bridge. Lepas tu mereka bagi nama Haswell. Lepas tu bagi nama Skylake dan banyak lagi lah. So, untuk generasi ke-10 ni, mereka bagi nama Intel Comet Lake. Dan untuk Intel Comet Lake ni, mereka claim sebagai the fastest gaming processor. Of course, mereka boleh claim semua benda yang mereka nak. Mereka boleh kata, even saya sendiri saya boleh kata yang saya ni kacak, kan? Sebab kita claim, kita sendiri yang claim. But bila claim, ramai yang argue tentang apa yang mereka claim ni. Macam contoh, up to 187 frames per second for in-game performance while streaming and recording, and up to 63% more frames per second in gaming compared with a 3 years old PC. So, apa yang orang pertikaikan dekat sini, PC yang macam mana mereka compare? Graphic card apa yang diguna pakai ketika tu? Game apa yang dibandingkan? Game tu version yang mana? So, banyak benda yang kabur terhadap apa yang Intel claim ni lah. So, untuk Intel Comet Lake ni, actually bila saya baca dan saya ringkaskan, ada 5 main highlight untuk prosesor ni lah. Okey, yang pertama ialah Intel Thermal Velocity Boost teknologi yang boleh up speed prosesor ke 5.3 GHz, which is laju gila kot. Dan kalau dulu kita dapat lihat Intel Turbo Boost Max teknologi 3.0 ada dekat high-end X series saja, tapi untuk kali ni dekat 10th gen processor, dia ada juga dekat processor i7 dan juga i9. Untuk Comet Lake ni, Intel kata dia support RAM speed up to DDR4 2933, yang mana saya rasa macam okey. Lagi yang paling best sebenarnya untuk prosesor kali ni ialah Intel Hyper Threading, which is kalau dulu kita boleh tengok yang Hyper Threading punya teknologi ni ada dekat prosesor-prosesor high-end saja, tapi untuk Intel 10th generation ni, Hyper Threading ada dekat keseluruhan prosesor dia termasuk dengan i3. So, apa yang kita boleh simpulkan dekat Hyper Threading ni, kita akan nampak yang i3 akan jadi prosesor rakyat meraih yang terbaik untuk gaming. Mungkin. Bab hyper trading ni, kalau anda tertanya-tanya, saya suka analogi yang Linus bagi kepada kita lah. Apa tu hyper trading? Let's say kita ada 2 orang, di hadapan dia ada 10 biji apple. Seorang ni dia makan apple, dia ambil apple, dia makan, bila habis baru dia ambil yang baru dan dia makan. Manakala seorang lagi, time dia tengah kunyah apple dalam mulut tu, dia ambil satu apple lagi untuk ready dekat luar. So bila habis saja apple dalam mulut, dia terus makan. So kalau kita bandingkan antara 2 orang ni, yang mana akan cepat habis makan 10 biji apple yang ada di atas meja tu? Of course yang kedua lah. So ini dia Intel Hyper Threading punya teknologi. Jadi
mungkin kita boleh panggil dia sebagai intelligent scheduling. Jadi cepat sikit lah bila nak proses sesuatu tu. Alright, yang terakhir tentang Intel Comet Lake ni yang anda perlu tahu ialah dia punya soket. Instead of 1151, Comet Lake ni dia guna 1200. Cuma apa yang anda tahu, walaupun bilangan pin dia berbeza, dia punya size, dia punya ketinggian tu masih lagi sama. Dan bila sebut tentang ketinggian, apa yang menarik tentang Intel 10 generation ni, dia pakai die yang lebih nipis, jadi haba punya pembebasan, heat dissipation, dia jadi lagi cepat. So untuk Intel 10 generation ni, apa yang kita boleh faham, prosesor ni sejuk babe. So itu 5 main highlight untuk Intel 10 generation ni. Cuma komen saya tentang dia punya main highlight tadi. Yang pertama tentang Intel Thermal Velocity Boost yang boleh up dia punya prosesor hingga 5.3 GHz. Kita tak boleh nafikan yang 5.3 GHz ialah speed prosesor yang sangat laju. Cuma yang menyedihkan untuk kita sebagai rakyat marhain, teknologi ni just ada dekat i9K dan juga i9KF series, which is hanya bangsawan sahaja mampu guna. Itu pun bangsawan kena pastikan dia mampu kekalkan prosesor ni pada suhu 70 darjah ke bawah. Dalam erti kata lain, bangsawan ni dia bukan bangsawan yang biasa-biasa saja, sebab dia kena pastikan cooling system yang dia pakai untuk CPU, untuk motherboard tu pun terbaik lah. Kemudian RAM speed 2933 MHz 2020 kereta terbang. Seriously Intel? Dan benda yang saya rasa paling fail lah untuk Intel 10 generation ni, dia tak support PCIe 4.0. Let's say anda beli motherboard dari Gigabyte, anda beli motherboard dari Asus dan dia ada state yang motherboard tu ada PCIe 4.0, anda kena tahu yang anda punya processor Intel 10 Gen tu dia tak boleh support PCIe 4.0, which is PCIe 4.0 antara main highlight untuk AMD masa mereka keluarkan processor yang lepas. Sebab dengan PCIe 4.0 kita boleh cecah speed SSD sampai 3500 MB per second. Ada yang lagi tinggi daripada tu. Dan yes, untuk 10 Gen dia tak boleh support benda ni. Bukan disebabkan motherboard, tapi disebabkan prosesor tu sendiri. Ada orang argue lah, dia kata kenapa dekat motherboard ada PCIe 4.0 sedangkan prosesor tak mampu support. So kalau kita baca komen dekat Reddit dan sebagainya, orang kata kemungkinan besar bila 11 generasi ke-11 keluar, mungkin prosesor tu boleh support PCIe 4.0. So masa itulah kita boleh guna PCIe 4.0 dekat motherboard tu. Jadi topik yang ramai yang orang tunggulah sebenarnya antara AMD dan juga Intel, yang mana lagi bagus. Sebenarnya persoalan ni sangat general. Kita tak boleh nak tanya macam tu saja. Untuk dapatkan satu jawapan yang solid, jadi kita kena letak satu harga. Sebagai contoh, pada harga RM1,000 Malaysia, antara AMD ataupun Intel, yang mana lagi bagus? So bila kita tanya macam tu, saya tengok satu perbandingan yang dibuat dekat AnandTech. So dia bandingkan antara prosesor yang harga dia lebih kurang dalam $400 macam tu. So bila dekat Intel, kita akan bandingkan Intel Core i9 10900F, dan untuk AMD kita akan bandingkan Ryzen 9 3900X. Kalau kita tengok dari sini, of course untuk Intel 10 Gen ni dia still pakai chipset yang 14 nanometer, manakala untuk AMD dia pakai 7 nanometer. Benda ni pun antara benda yang ramai reviewer highlight, sebab dia kata ialah di zaman 2020, di era 2020 sepatutnya Intel dapat hasilkan chipset yang lagi kecil compare dengan AMD lah. But still Intel pakai lagi dia punya architecture yang lepas, cuma dia tukar kepada 14++. Kemudian dari segi core, kalau i9 tadi, i9 10 Gen kita akan dapat 10 core dan juga 20 thread, manakala untuk AMD kita akan dapat 12 core dan juga 24 thread. Dan base frekuensi untuk Intel 2.8, manakala base frekuensi untuk AMD 3.6. Untuk TDP kita boleh nampak yang Intel dia 65 watt saja, manakala AMD 105 watt. Dan untuk favor core yang saya cerita Intel Thermal Velocity Boost tadi, untuk Intel i9 10900F dia boleh pergi sampai 5.1 GHz, manakala AMD dia boleh pergi hanya 4.6 GHz. Untuk DRAM dan juga PCIe support tu memang automatic AMD menang lah. Okey, kita pergi kepada comparison yang lebih marhain kita kata, iaitu pada harga 100 atau 200 USD ataupun lebih kurang dalam RM1,000 Malaysia, RM800 Malaysia macam tu. So apa yang kita akan bandingkan ialah Core i5
5 10500 dan juga AMD Ryzen 5 3600. So dari segi harga kita boleh nampak harga untuk AMD lagi murah compare dengan Intel. Dari segi dia punya litografi pun macam tadi juga. Dari segi core, so Intel dia offer kepada kita 6 core dan juga 12 thread, which is sama dengan apa yang AMD offer kepada kita. Dari segi base frekuensi, Intel 3.1 GHz manakala AMD 3.6 GHz. TDP dia sama. Lepas tu favor core, Intel menang 4.5 GHz, AMD 4.2 GHz, dan yang bawah tu DRAM dan juga PCIe sama juga, Intel kalah dengan AMD. Basically dengan pelancaran Intel 10 Gen ni, apa yang saya boleh simpulkan ialah AMD dia tak perlu gelabah. Sebab kita tak nafikan ada sesetengah part tu Intel menang compare dengan AMD. Tapi kemenangan tu boleh dikatakan kemenangan yang sangat tipis sebenarnya. Dan siapa yang perlu gelabah? Actually Intel. Sebab apa? Sebab saya dengar AMD akan lancarkan produk terbaru mereka pada Oktober nanti. Dan saya percaya teknologi yang AMD nak announce pada Oktober nanti langit bumi dengan apa yang Intel launch pada April yang lepas. So kita akan nampak Intel gelabah seperti mana Nvidia gelabah bila AMD keluarkan grafik card baru lah. Untuk pengetahuan anda, saya belum dapat lagi prosesor tu. Saya tak pernah test. Apa yang saya ceritakan kepada anda dalam video kali ini berdasarkan apa yang saya baca dekat internet dan juga apa yang saya tonton review-review dari orang lain lah. Mungkin ada yang betul, mungkin ada yang salah. Kalau ada yang salah, anda boleh betulkan saya di ruangan komen di bawah. Itu saja dari saya. Kalau anda suka dengan video ni, jangan lupa untuk tekan butang like. Jangan lupa untuk subscribe channel YouTube Mona Lisa. Dan jangan lupa untuk follow saya di Instagram. Saya bantu anda untuk cari prosesor Ryzen yang murah. Anda boleh klik link yang saya sediakan dalam ruangan description box below in case anda cari prosesor Ryzen yang murah. Walaupun ni video Intel, tapi disebabkan saya tim merah, saya promote merah punya. Bereboh, jumpa lagi.